Ompi, doctor sin para ronetaria. Untai meme negatif yang guna sekarang, tuan tu tanai penis lagi. Ya kira output kisah nak kau le. Jo tu tuan payu ro. Bunuh nai siapa itu? Bo nai negatif, bo cini. Ani para wo kah bro? Untai meme guna rapu sekarang, kisah bego payu kah kah tu musa. Tahu pun tu pelik tu musa. Bini insya Allah untai hai tu me. Insya Allah ni. Ari, ya tu lelom. Bosnya baru. Ayat ramai. Nih ayat tang. Nih. Lu kagak sih pelajaran. Ya.